bit but being more on the YouTube channel young so let's tell I dry that's why let vlog I need but let's tell I dry now knia so this is the abam knia vlog so guys tell one free charge why toodles this is the abam knia vlog so like brew it agak tadi kental dan yam selagi Dari pemusaha itu boleh diurut di dalam jok. Hello guys, kat tempat ini hanya biar tapi ini tahu. So I pick this is event ni vlog so nak kut brui dan tu one in a walk. Punu berambil nu play you tahu I'm some not tu. Kan imagine macam tu yo. Lelai, mami. Yeah. Think so pain maru kai cha ka dong eh. Ka kraw na sa kata. Aha, main ni the man perform eh college sa ni. Tapi tak dong step pendap gini, tum tip aja gi exactly ni eh ni. Tang ni tak first tu ini yang pendap ke. Tapi em ko But I don't know in detail, I have a step and then I have to dang sunstand through the jelda pigi. Padia. Mhm. Agatte ki kentha dang yam selagi. Yo pigi ini dang pun kregi. Ndo thau ki sarang tene pi pi yam selagi tha ba no ni sarang ba. Da da dang ado gi dang chat dai. Pi kle ado gi. Ramot mandot. Lu mi mut. Ang kena ang hai, pingin kena gather gini peta. Ang hai, awak cakap ang hai ni ya orang. Vlog vlog. Ang hai, sin one ang hai, untuk ang hai, berak. Ah subscribe. Like lagi deh, like subscribe lagi deh. Save me, save me, save me, save me. Share. Awak ni yang hei, ini main tu pendap ni, pendap bukan ni. So itu clean ham, em zuki, em merak jat deh. Bagian tu, nelayan nelayan em siapa cepat yang. Sam selagi, opi. Ibu tahu bos lah. Ini le bos lah. Ada sedanggi bos lah, opi. Ini dah lek kam do, ini dah no, boleh. Hmm, bang ha? Kau selamat bang bang. Boy, boy jai he tu dong. Two, three, cheese. Bawa ke rumah sini ni. Dan kau mencak itu boleh jurok di lok jor di wada Dewan hei tok wak pendek ia kena kebok kena sip yang berbahas Takim je, jangan buat nak Oman tu, oman usia yang sama kata teman sedar Oman si menjual Dewan ni, jangan lupa Bayo buk, bayo tu, nabi skrom, sehin bok, sehin sip Jangan di jalan, jalan ni, setiap ni, di sini, cia, cia, mengah, sendar Bang lari dong. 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 Bang
Biang. Siapa ke dia awak em selon ngah, em bek piu tak ngajak lek ni.